Nagar Nang Ar Liang, pin code 00801 23. Oh, she's in the whistle. Now we saw Jai Arle Kasigram Sushar Assam. Dear Baka Besbha Kumno, meeting a shed ha. The doctor took a study dum dum. Kipataka if he kakajak a galakamle, Kiavi, Malbal, your brief. Paper sabok bar, bok sarlele. It ang persian kit the bow, kit wai. Haga seen the gong by pong but sling the double comsha. Oh, but boy, get a kill, you kill bong. The doctor see is a pound of patroon. Jin, they get the bok jin. In some lady, the Akatoka see biaka ko junga, and a pakama repi, tamba pila boy. Boy! Oh, boy, like a bomb, doy, but some days. Can I put a plaque people? And up and bow, but a do, but can I look a committee? Resisha? La Persian and Niru. There's Kum Kakajak, he, Mio, secret tongue, Saniru. Don Boon, keep many up lock, keep a don, keep a power. And they get to a buggy quack, but two sanger. Deki sebab sudah sebab. Dawan dan sepon. Ose Biti menyerap lem. Wiso jai arle. So tu nak nu. Siti. Kau ambil untuk tak Siti. Teh. Kyo Siti semla senang lu biar kamu tak. Semla sibuk pakai kerja. Tak wiso bakal juga. Buka kai. Kebaloi kejap. Bangi hap, ban, pen, wat, brim. Ulak keren lah tu kepor. Tak tersiap kentai. Tak tersiap. Ulak keren lah tu kepor tu. Kuat brim. Kuat brim kan? Kan kita kertar lah kuat brim. Saya ayu. Kaya kisim. Dia ulang wapi ben lelik sistem berbaik. Ada apa? Oh, ya? Dah lah hap kelah mensuk setiap yang sesisim. Mensuk setiap. Kan bahan ni nak nung ni. Haa. Impli nak tak pergi agensi. Agensi ke betul? Kau ikut agensi lo kena ini komision gini, lama kau tak sedikit lah aite. Best bah. Kega. Agensi mana you? Buat brief. Nong dah pergi ni agensi ni kepala apa kat bah? Si buat brief ni ni tu. Ano kan? Kay. Best bah. Buat brief agensi. Ni apa komision tu ya? Best bah. Buat brief agensi. Apa kumta? Dia nak kong yepi. Batang lungkir-kir tu dia. Bila kau dia mampi, kena apply. Dia kena aru kita hun. Sebenarnya, saat setang mau uang ni. Kita kata. Tapi aku nak saat setang mau, langsung tu. Tapi apa, kita nak apply tadi, pi gone. Kita siap saja pi. Kita siap saja kita hun. Kena hantar kata. Tapi. Tidak fikir dulu, nak fikir sih kita kiki berkuat. Tinggi ni lek nak nu, teh nak perkhat, wisu teh apa kita, ikut beriyo. Oh, oh, ya ketiak teh biang mu, wan boy ingat teh. Raya ini wisu teh. Teh pasti emo ni berkhat teh, lek nak lek sendai u, oh, pegang lek kembali. Kalau kau apa pelalong bagi kentekin buat pay you sama si dia bang waktu ni EU tu kira kerat lah rumah lewa ni kalau nak perkat maka bahaya lah ingin lepik ni lagi ni kemen dia blok ni kata ini dia tambah kata ni ingin jemut jemut jangan apa buat dan buat beri jawab ini wisu pak iman ke beri hukum no eh betul kan mesti lepik ni kita boleh kita tak ada semua ini sebenarnya aku nak jemut ni apa lemah semua ke ego beri pak ni apa Tak? Saya sangat pun lupa tu. Halo, mana berkeran? Biti na, tahun nak suruh suatu ai. Ini tak bang tak suruh suatu tak kedur punya ini. Oh, tak nak suruh punya ini kedur ni si mama kan ini wiso. Ada nak tak? Nak kuat ikan ya i berkade. Ida ni hajan. Ila sangat lama ni hir hajan. Hello. Hello, kumla buka. Oh, ay, biar hir, nata. Tak? Lokam lokam lah. Kau ini sepangkat buat beri, Bipi. Hai.
Tak kalau kumpul lah, atau kang kumpul lah. Adik pi, kerja kemen je pi boh. Ah, kan? Kaskai dangsa club. Sebaka. Oi. Nau buat beri, macam buat skai le. Em kalau kumpul kan, ngasih tua pi, kaya sama kita. Tak kalau kumpul kan, ngas semar, ngas episiar, nasi oi keberi ngas pen berwat pi tega. Nak saya keram situ pi. Nah tapi apa kan? Nah Avi, kalau ngiap Avi kena kau. Avi lah setiap bang kata posgi kena suap, kata tayong kena suap. Dia nggak siap siap tu kan? Nggak siap tu, ya kata kencing bangla up ni Avi. Balik kata siap lah up, lah kacan siap lah up. Balik setengah si kacan kita kacan kita siap lah up. Baik sini buka. Oh, hand kamu serius soal dia. Avi le kemarin kuno Avi le ikut dengan kerja. Aduh kalau ia ubok sakurim juga, dia ngaru ngetrain dengan EFP pindah no, nama apa ngalak buk tiket lupa, dengan Mayor Express. Asyik, betul. Dia ngan pun no sepot selong ni, sepot EFP. Kapai. Dia semua lek stop no. Kapai. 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 Pilihan jadi jadi lagi kemat. Wan si, anda tahu, sebab tengok si, kapai jadi jadi lagi kemat. Tama. Mau ngalak buk kata. Tama. Hoi. Eh, baka. Eh, pikir dia punya pisai cuma ni. Biarlah, salum je baka. Boleh? Boleh, baka. Eh, berpeli biti tu lah, setong kat turut. Boleh, melongkam saya. Ikanlah, lah, sepon lagi orphanage gini, gini, kita. Ha? Si orphanage? Kalah. Orphanage sekarang betul kena ada. Ni lah, berkena ada. Orphanage. Pi, baka, pergi sementu. Senir, orphanage, dapat lagi women's. Orphanage. Oh. Itu bisa kentai kikun. Belakang lok, belakang iu, belakang kur itu bisa kentai. Itu ke orphanage. Itu kan kunang lek entar. Oh. Tai tai pai pin. Song tu tai gen beti. Ta. Mun yang kena tai ke ifi mun kli. Eh ka. Ku dak pan. Sop kubon fi gen mo. Hobena. Hobena. Hobena, hobena. Kum nung ta. Ken oh hobena te, ken oh. Nong teh, boleh ibu, hah? Ya hab eh, tang bah. Hah? Kumpul ini yang tu? Kidan tu kidan ngalat paket ku mengalat serbinga teh kipiang kidan mon, tang bah. Dan bahap beriul? Ke bahap beriul, ke bahkan mi? Jepun baik pun baik tu kan ibu lah. Tempat orang kesal tu dah. Wah. Kau mungkin pengen nak pergi gitu, bayar dan kat tu, ngambak langa, kata ku bahkan bahap beriul teh. Dan mon try si sopus nama ikerta juga. Bahap beriul, jepun baik kita lah ibu. Ngali bena, hobena, long. Baik sini binti, lay bah, fisadi mufi, ngasadi muat bah. Kalau kita muat, lay. Amin sya Allah. Kalau kita muat, kalau kita muat, alat yang aman. Pi beli ngong hobena, nama beli kalau kau beli kau berkelut. Bahari tu bahari, bahari tu bahari. Kesem juga ada yang tarik jengkelut. Tidak nam tu. Pi kat kamu jadi perkhidmat juga nih, kan bahi tu bukak beriyo, right? Bahu lip pi jadi kentai. Di cemakkan. Idea aku besra ni. Lip pi dah besra kita. Tambah option dia menghaban phone pat, mo? Mulai leh kita. Tu lip pi kini. Tak beri pada dia mulai leh. Mulai. Tapi dengan sudah mengatakan lip pi kebanyakan. Tapi dengan phone cungan marbang ni leh. Phone. Itu lah. Alah bih. Alah pihil itu suk mah bukan ni. Suk ni reaction bih bukan. Suk reaction kau lah. Ini kita orphanage, women's orphanage. Aku akan ikut tu ya i warden hang tu tu. Aku akan long pun pun onglem. Hah? Oh indah sih. Tapi kalau oh haha, em kalau kau ni bih. Sesu penyitu kan maupun mengaga Biti jad BN. Lamar don wave donors nepo, dona nepo selsian. Bilang tu kan? Oh, ya kapor, try itu ar biji ar kami ikutahi. Hai, hai. Supaya saya sepan orang kenang mui badan itu. Hai, ingin poi bet. Masa ni lah mui dona wave. Ma, apa tak tak? Si buat ni, tak. Hai, ngabu mu? Tak.
Pilih situ, pilih pikung dorar deh. Dan, dan. Dan, dan. Eh, dan bos ini. Yang gila banget, dek. Kenapa ini, Pak? Tentu, Mio. Pilih pikung dorar, dek. Habli, ayo, ayo, nak. Ayo, ayo, ayo. Habli, ayo. Habli, api. Ha, habli, ayo. Jika habli, nomor beli. Habli, ayo, aku beri empat juga. Sampai, aku She seen a balik kikin jar sin rang tu mani ya kiti orphanage women's orphanage kum tu nai like long balong kili dor ni te pan pau em no balik dor ni matap et mi ono eka ka ba pani ba pile e tu ke tu kikin jar jing rap di kiti balang not satu te kan oi silap la biang silap te pi ai kidong ni wat kor ba selection non silap mana ai orphanage Si pohja lah biang. Kenapa? Si pohja lah biang nong penai. Sanai ki dok habo. Ha, jadi kita kan cuba biang eh. Dalam ngat pakai dok han tu te visa. Te pi pat kuba. Ha. Pinhap ban shon oh hin long nok kumu hu minister kan. Mesti lu kha yo. Em pi hap imo lu long bicili lang tu. Nah, masih sulit dah dah. Te si sub bekerjaan rendah. Ade. Ya betili da ka dhara ban syat sun ngin tadi dhara ro ya ya ini ke dengan apa eh berbat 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 oh ya Kamu apa? Belapoi yang tu, ini semua. Boleh. Berkenalan. Berkasih lah ya untuk diri ya bun aku itu yang ini. Ayo kita kirim tay. Sebut lah orang pasir yang ini. Kamu apa? Eh, lah katai dia lah katai. Kita kayak biang kayak besok katai rumah tangga. Lihat pas kamu kirim tay biang. Eh, bila lah katai. Ibu kan, dan lu katai ni nggak sebenarnya. Makan itu belum kan? Ni kini kuat kirim tay kau ni Kita nak bisa yang ada jumpor ni orang debok tamu kan mana ke phone ni ke GT Kami yang phone ni mana? Oh mana pasti apa jawab? Mari lihat pintu Dan berkeli Ya sama, kikili Kikili kamu nak, apa nak? Ima udai bah, kamu nak, bahkan nak senem Orang kesan penri ya Jangan tak kikong lupa Kikong udai u Uff, second hand ni, first hand ni Tapi jumpa kamu pipa kita Ngau dang udai su, udai second hand, tang berdolong fresh Kau pernah kata ru? Tak, tak ni di syarikat ni. Eh, piwong, Ami, ura baku baku kredit bodoh siapa? Senang, Ami, Mela jai bo, ekor. Mana sih? Wong alik Mela. Mana dia yang syarikat? Kena kepiat yang kasih ni kan? Wong alik Mela. Yo yo syarikat. Kau sama bersiang nong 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 Umday boleh sih kemela, dari situ kita kelak fit kelak, apa? Boleh fit berserbi, berjurip, yang penting itu. Klik klik sesiapa? Jadi apa klik sesiapa? Jadi untuk tu, lawan sangi kayak sah, di katli terkong gitu. Amlelei, lepas kita tang kat baki dan pun pelan ke kapok, amlelei berkatli. Ya. Biti! Oh, Biti! Baka! Ini benar-benar ini. Biti! Baka! Cino! Hei, ngedon ha? Ini gua keluar sih! Akan usut. Hei, hei! Keluar! Wah, paham nih? Pancet, Baka! Kayak gini! Kena kenal! Kamu bisa! Hei, buat beri! Beli, yuk! Sekali kenal! Tidak, buat beri, buat kenal! Tau, yuk! Tau, yuk! Tau, yuk! Tau, yuk! Ato tho yu tho kene tho kal kena jadu jar bayo kilo ban pan tang lai sien ni jing kan ki kena sip te wa we on po pe te kene kliwat ni po se kawat ni kena tekni ka banya sap sini ka bi ko ba kha ni bi so to ba pi da song ko rim ba pi yo bre so ka do la ki wi kam bi fi se do kle te ni kam bi ki wa bale te Yo, kini kan kena jadu. Ki karena kah top niat jono yang ni kan kena. Municipal tu ni. Nampak pihak tu bawa ipin ni. Pihak tu yo belum. Tato kata lupa kata. Baik baik beti. Tahu ni? Ah, boleh. Kaling kena jadu. Jar ki bayo kila ban panteng laisin ya kajing terang jungki. Kanu sepat pokok.
Kam deh hen. Kadai u. Ya persiang dah berpeluh kan tu. Betul betul kan tu. Kamu boleh make sure dengan buat. Tetapi saya tanya sama jadi sos kibul sulit. Tidak betul. Ibu ni ada kalau tadi tang. Nah, yuk kita tang si sepat ga. Tahu tak tu? Boleh tak? Kau nggak tahu mula, gaya begini. Kau pilih. Ani rakyat. Aiyah. Halo, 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 halo. Shwai, halo, aje. Kau macam apa? Halo. Halo. Bosan, bosan. He's my nephew, cousin from Kasigram, Silchar. My God. He's from Silchar. Yeah, he is. He's a Kasi, it appears to me. Yes, Kasi from A to Z. Oh, yeah. An inhabitant of Silchar. Oh. Auntie Biti, is this a fact? Yeah, precisely, he's a fact. Mm-hmm. In fact, mm. You know, uncle, I came here for a loan, for loan. Me. So, ma kwa pinsoi kumu chairman to sign here. So, please kindly, do, please. Please. Eta way isi way pasiang tu nang ngidon mingga speak out come on. Pasiang tu pi ong no pi ong kat kat nuf ko kat kat nuf pi. Tang lai pho 30,000. Te lek ni to right kami ang na sa soy gitu. Don't worry we have. Siap irap ko ba? Cinta murok kan buka. Pasiang lek ni. Ngidon ka rehearsal. Ko family meeting dia beli rehearsal meeting beli ini rong sa meeting sa rehearsal. Lek ka bi. Na soy gitu. Go, Lincoln and Jadu. I am a son lakh American dollar. Son lakh? My money? My God, what can I do with that? I'm so happy. The Piru believe him let me. Piru song no akanigal kunan. Pan Gabriel can take some life he go away. Please you. Bushonia Tamasu. You look like you are. Go on, Kuran Jadu. I see you now. Go with Kuran Samla. To I say. Look what you do. Come jam. Go on, Jadu. Come on, Nadek Gabriel, a human being. Huh? Wait, the paper has it. Look at it. Has that? Could it take in Gabriel? Desha? Gross it, Bahani. Hi, could it be Shagani? Hey, stop to me. P on the A, P? Because then A. Your song has planet 007. Planet 007. What's that? Because then A. Thing John Ari, Angelica. Oh. I'm going to go to the house. You thought about you, Mr. Wiso. You thought about Wiso? But Umdan mentioned, Clem Ong Ban Sang Kurem. I'm not sure. Let you, Robert Petrie, you know,
Selamat jebe. Eh, pi. Ah, perkhidmat. Sini kan orang pi ni, wiso, wiso, ada pi pi yo. Ya, kau boleh kan teh, nama entar jeru. Ketang suwi, jek komplek je pi. Kan kerat lain lom lewa, sewa sorma, sewa berak. Eh, pusing, pusing ini pi perkhidmat. Perkhidmat, perkhidmat. Kalau kelat jadu, jar bayo kila awan pan tang lesin ya kijing terang juki kila awan pan tang lesin. Doh, ngan pan kapan, ngan pan sah kau ikut kelat. Bukan saya ngelak menyuak kita kau ikut kelat. Kol kena jadu, kol kena jadu, kol kena jadu. Aje sekolah kena. Ani, ani, ayu asya, mentar deh. Nampak kuat banyak election, kuat spa, kuat buan kiki. Nak tak ada masa pan kena kelengkuran. Kali kena kuat. Dang temai barang itu, siang siang beratli belum ni. Asok salit belum ni. Dia, kau ini berkuat mata kalung ba, si berkuat juga kalung menyetop kan jelika. Dia kau melipat laran, serumbun, durkedar micu su, kengap senu setue ni. Mat nak kini kita kan teriak itu dengan pan kini kurang tak, baru perlu ingat kom kena sama, baru kawiru, baru penjara kini jengran jom kini rengkil yang paling mah, kini perlu penjara kini, nanti tang silong kena sama ngah kasat teriak baikkan mulai cuci sebab juru-juru seben, call kena cedu, call kena cedu, tuai. Ai nga se, peloi nga kuna somna, pelom yang ingau belumpun, belumpun bubabriu dor kedar, kena bukan jerika, kat terus nga, kat show sobat nga, kat umna cintu planet jiru-jiru seben, dah se. Nong itu. Dosa nak kena penkelainya kena semula pun beri bina. Nuta, sungguh randeranan, sungguh randeranan, nuta. Jaiu, kene. Jaiu kena misa artilin kena. Okey, deh. Tersa. Berjaiu, kejaiu, kuat ban. Long kena sama lagi yang terhen dari krim long. Nai biar ni kena kena kau. Kena kena kapan kalau kena jeru kan? Kau asli kena. Tiba tak pernah kuat. Bukan ni kena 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 sama lagi ngah. Kena hidup mutas. Suruh nak daran mana kau nak? Did you ask for long kena jadu? Nun. M. No. You did not ask. Piong. I kalung kena, not jadu. Try to remember. Kenal. Tengah dah. Just. Human beings. Never satisfy. Yeah, I have to go. Kami, you want to go back? Yeah. Oh, no. Don't say Jelika. Please. I have to go. Jelika, please. What? What? Come on, let me tell you. Jelika, please. You odd people are funny. Now I am going. Well, thank you. God bless you both. Come on, to sit down. Hey, come on, to sit down. Sit down. Jadi siapa nak berapa? Tani. Jadi suha kali kuat beri aku jak kuasa. Pi. Tangpan ong ni kei. Pinang dah jemput pinang kuat beri yang ni kuno. Cuma pinang kuat beri pinang beri. Lalu ada tu. Kalau Islam, sinar Islam giri pinang kuat mahiru. Poi kuat beri. Dah jak kuat tu ni se. Belum kena selang si. Ban poi kalau kena apa kampung poi pi hak apot
Cuhun nak pi lak biang tu toh. Mak, nak buat cuhun. Ya.